Masalah jantung lemah atau kardiomyopati sering dianggap ringan oleh setengah individu. Mungkin disebabkan simptom yang dialami tidak begitu teruk seperti masalah serangan jantung mahupun kegagalan jantung. Tetapi tahukah anda, disebabkan jantung yang lemah ini juga, ia mampu mempengaruhi keupayaan jantung untuk mengepam darah yang secukupnya ke seluruhan badan. Dan kadar ini meningkat seiring dengan peningkatan umur. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama dengan saya, Amirah Hanis, dan anda sedang menyaksikan Hard Talk yang dibawakan khas oleh Institut Jantung Negara IJN. Jadi, untuk episod kali ini, kita akan membincangkan mengenai topik berkaitan masalah jantung yang lemah atau kardiomyopati. Dan apa itu kardiomyopati sebenarnya? Sebelum itu, saya akan perkenalkan tetamu kita pada hari ini, iaitu Dr. Rafidah Abu Bakar, merupakan seorang pakar perunding kardiologi. Apa khabar, Doktor? Khabar baik. Selamat datang ke Hard Talk. Okey, terima kasih. Baik, Doktor, mungkin sebagai pembukaan bicara topik kita pada hari ini, iaitu berkaitan dengan jantung yang lemah atau kardiomyopati. Mungkin Doktor boleh kongsikan kepada kita semua apa sebenarnya jantung yang lemah itu dan apa itu kardiomyopati. Okey, kardiomyopati ni adalah otot jantung lemah. Okey, so apa kita maksudkan dengan kardiomyopati ni? Maksudnya selalunya bila kita cakap fungsi jantung yang normal, kita cakap 55% lah cut off point selalunya yang kita akan gunakan. So dalam kes kardiomyopati ni, otot jantung tu dia punya fungsi jantungnya mungkin 30-35%. Lepas tu bila kita ada pesakit yang ada masalah dengan jantung lemah ni, the weak heart ni, kita akan nak tahu apa puncanya. So nombor satu yang paling common adalah disebabkan oleh saluran darah sempit. So dalam kes saluran darah sempit tu senang sajalah, kita buat echo, tengok fungsi jantung lemah, kita nampak dia ada reduce contractility pada certain area. For example, dia punya otot jantung yang disepaikan oleh right coronary artery tu dia kurang contractility-nya, akinetic. So dalam kes ni kita mungkin boleh macam point, probably problemnya adalah dengan saluran darah di sebelah kanan lah, right coronary artery. Okey, yang itu nombor satu. Nombor dua, dia mungkin disebabkan oleh non-ischemic. So bila kita cakap non-ischemic ni, kita boleh divide dia kepada primary dan juga secondary lah. Kalau secondary ni contohnya kalau katakan ada masalah dengan injap bocor. Okey, dalam otot jantung, dalam jantung kita ni kita ada 4 injap. Okey. So yang ni adalah injap di belah kiri, injap di belah kanan lah. Kita akan go through 2 injap yang utama saja. Kita ada 4 injap, tapi yang akan saya tunjukkan cuma ada 2 injap saja. So ini menyebabkan jantung kita lemah lah. Ini adalah salah satu punca yang boleh sebabkan jantung kita lemah. Kalau katakan kita ada injap bocor yang sangat teruk. For example, kalau kita ada severe mitral regurgitation, dalam kes ni yang kita tengok dekat belakang ni, ini adalah salah satu contoh pesakit yang ada severe mitral regurgitation disebabkan oleh caudate tendon rupture. Maksudnya dia punya tendon dia tu, ini tendon dia ya, tendon dia putus. So kita boleh imagine sepatutnya kita ada tendon yang boleh menyebabkan kita punya injap tu buka dan tutup sentiasa. Okey, dalam kes ni macam kita tengok dekat TV kat belakang kita ni, yang tanda merah tu Yang tanda merah tu, yang itu adalah posterior mitral valve leaflet. Okey, kita nampak posterior mitral valve leaflet tu dia punya injap dia dah dia punya tendon dia dah putus. So kita nampak dia punya pergerakan tu agak tak tentu arah. So bila tak tentu arah tu, kita tengok pada the next one slide tu, kita nampak ada macam mosaic pattern of color. Itu adalah darah daripada left ventricle yang masuk balik ke dalam left atrium. Okey, kalau benda ni berlaku lama, contohnya bertahun-tahun, apa yang berlaku? Otot jantung tu dia makin lama boleh membengkak. Itu adalah salah satu puncanya jugalah. Okey, yang itu adalah secondary cause. The other one, kalau katakan kita ada problem dengan tekanan darah tinggi, hypertension. So kalau pesakit yang ada hypertension, kalau tak treat properly after a long time, dia boleh affectkan fungsi jantung juga. Okey, dia ada possibility kalau katakan ada problem dengan inflammation pada otot jantung, apa kita panggil myocarditis. Okay, dalam kes ni selalunya apa yang berlaku, pesakit tu dia akan present dengan history of viral illness. Katakan dia cakap dia kena flu lama dan lepas tu tiba-tiba dia rasa macam sesak nafas, bengkak kaki semua, datang hospital tengok fungsi jantung lemah. Selalunya dalam kes ni kita akan buatkan MRI nak tengok sama ada inflammation ataupun ada edema pada otot jantung.
Okey. Dan lepas tu another thing, kalau pesakit perempuan pula, okey, kadang-kadang for example lah, after bereavement, ada family member yang meninggal. Lepas tu sakit dada. Lepas tu bila pergi ke hospital, tengok dia buat ECG, buat tracing, tengok mungkin ada possibility ada serangan jantung lah, acute serangan jantung, tapi bila kita buat angiogram, tak ada block saluran darah. So dalam kes ni, itu mungkin disebabkan stress induced, apa kita panggil takut subuh. Yang itu selalunya reversible. Kalau kita repeat dia punya echo balik after a month, for example masa dia index event tu, dia punya fungsi jantung dia agak lemah sebab apa yang berlaku, dia punya apex kat sini, kita punya apical LV ni, the front part of the heart tu, dia stun. So basically dia tak contract properly. Selalunya kita akan cakap dia akinetic lah, apa kita panggil apical ballooning. Tapi if let's say we treat with medication, selalunya kita akan kena kasih ACE inhibitor, beta blocker semua. After about a month, if let's say we repeat the echo balik, selalunya they will have an improvement lah. Usually back to at least 40-50% selalunya. Okey doktor, kalau bercakap pasal yang gambar kat belakang kan, okey, hijab bocor ni kan, mungkin ada yang setengah tak faham sebenarnya kan. Okey, macam dekat sini kita nampaklah dia punya injap tu, tendon dia dah putus, jadi kita nampak macam kipas dah tak tertuarah lah kan. Okey, kalau yang macam ni, sebab doktor kata yang, okey, kalau orang yang tak, penonton yang tak tahu, ini yang color-color ni ada color biru dengan brown ni, ini adalah darah doktor cakap. Ya, darah. Mungkin doktor boleh jelaskan sebenarnya kalau ikutkan pengaliran darah tu, kalau yang normal macam mana? Okey, kalau pengaliran darah yang normal tu selalunya daripada left atrium tu dia akan ejectkan darah tu ke dalam left ventricle, dan lepas tu dia akan ejectkan terus ke saluran darah utama lah, ke aorta. Lepas tu kita akan darah tu dia akan mengalir ke seluruh badan yang lain. Okey. Dalam kes ni apa yang berlaku? Sepatutnya darah tu semua masuk ke dalam left ventricle. Maksudnya chamber yang besar. Maksudnya yang dia dari sini ke sinilah. Daripada left atrium tu yang sini. Okey, sini. Okey. And then that is the left ventricle. So selalunya apa yang berlaku, darah tu dia akan keluar semua. And then lepas tu injap pada left atrium tu dia akan tutup properly. So maksudnya tak akan ada darah yang leaking balik ke dalam left atrium. Dalam kes ni apa yang berlaku, darah tu dia leak balik ke bawah. Okey? Sebab dalam otot jantung kita ada left atrium, dan lepas tu kita ada left ventricle. Okey, dan lepas tu kita ada saluran darah yang besar lah, all these aorta semua ni. Okey. So apa yang berlaku, kita akan ejectkan darah tu ke seluruh badan lah. Tapi dalam kes ni sebab darah tu dia masuk balik ke dalam left atrium, itu yang sebabkan kita nampak ada banyak mosaic pattern dekat dalam left atrium tu. Okey. Baik, saya dapat tahu yang masalah lemah jantung ni ada dua jenis doktor. Mungkin doktor boleh jelaskan sikit apa jenis-jenis lemah jantung ni. So untuk yang jantung lemah ni dia ada dua jenis. Satu, ischemic etiology, maksudnya disebabkan oleh saluran darah sempit. Dan nombor dua, non-ischemic etiology, maksudnya bukan disebabkan oleh saluran darah sempit lah. Okey, kalau non-ischemic etiology ni, nombor satu, it could be because of the secondary causes. For example, kalau pesakit tu ada injap bocor, yang kita cakap tadi lah, mitral regurgitation, aortic regurgitation. So that is one of the reason kenapa jantung tu lemah. Kalau setakat macam mild sahaja, should be tak ada masalah. Tapi problemnya kalau ada chronic, severe mitral or aortic regurgitation, maksudnya injak bocor tu dah lama lah. And lepas tu bila kita buat grading tu, kita ada sedikit, pertengahan dengan paling severe. So selalunya problemnya kalau ada pesakit yang ada chronic, severe mitral or aortic regurgitation yang dah lama, that could affect the size pada dia punya left ventricle juga. Dan lepas tu kalau katakan pesakit ada tekanan darah tinggi, hypertension, kalau tak well control, it can cause hypertensive cardiomyopathy. After a while, kalau katakan memang lama tak control, dia boleh affect fungsi jantung juga. Okay? And then kita boleh cakap pasal primary pula. Kalau primary ni maksudnya ia mungkin disebabkan oleh disease yang
dia associated dengan keturunan lah. For example, otot jantung tebal, hypertrophic cardiomyopathy. Lepas tu lagi satu apa kita panggil spongy heart, the left ventricular non-compaction. Okey doktor, panjang tu. Ya. Okey, tak apa, kita sambung sekejap lagi sebab panjang juga nak cerita pasal iskemik dengan non-iskemik punya jantung lemah ni. Tak apa, kita akan berehat seketika. Hard Talk akan kembali selepas ini. Kembali dalam Hard Talk dan masih lagi bersama dengan saya dan juga Dr. Rafidah Abu Bakar bercakap mengenai masalah jantung lemah. Baik doktor, kita sambung dengan perbincangan kita tentang masalah jenis-jenis jantung lemah iaitu iskemik dan non-iskemik tadi. Saya nak tahu kedua-dua jenis jantung lemah ni adakah mempunyai kaedah rawatan yang berbeza? Okey, kedua-duanya ada kaedah rawatan yang berbeza. Untuk saluran untuk ischemic dilated cardiomyopathy, maksudnya puncanya adalah disebabkan oleh saluran darah sempit. Apa yang kita boleh buat dalam kes tu adalah kita boleh buat revascularization. Apa yang saya maksudkan adalah kita buat angiogram dan lepas tu kalau kita nampak ada saluran darah sempit, contohnya lah saluran darah sempit tu dekat pertengahan left anterior descending artery, for example ada 80-90% stenosis, dalam kes tu yang tu straightforward. Apa kita buat? Kita letak stent. So kita bukakan saluran darah, for example sempit macam ni, kita bukakan dengan belon dulu and after that kita letak stent. So itu senang saja. Tapi kalau katakan ada dua ataupun lebih daripada dua saluran darah sempit yang memang kompleks panjang tu, yang tu kita kena rujuk pada pakar bedah lah, kena buat pembedahan bypass. Okey. Dan lepas tu kalau ia disebabkan oleh non-ischemic etiology, bergantung pada apa puncanya. Okey. Sebabnya kalau non-ischemic etiology ni, contohnya kalau disebabkan oleh injak bocor tadi tu, macam severe mitral regurgitation, apa yang kita perlu buat adalah kita kena fix lah injak tu. Okey. Dan lepas tu kalau ia disebabkan oleh for example inherited disease macam hypertrophic cardiomyopathy, left ventricular non-compaction cardiomyopathy, in that case kita memang tak boleh nak reverse lah. Apa yang kita boleh buat, kita just optimiskan ubat-ubatan dan kita prevent daripada berlaku komplikasi lah. Contohnya, kalau pasien yang ada hypertrophic cardiomyopathy ni, ini adalah otot jantung tebal. Apa yang berlaku, makin lama dia punya otot jantung tu makin tebal, makin tebal, makin tebal. Okay? Kalau otot jantung tu makin tebal, dia akan ada scar juga pada otot jantung dia. So scar ni apa kita panggil myocardial fibrosis, boleh jadi substrate untuk dia sebabkan rentak jantung laju, apa kita panggil ventricular tachycardia, yang boleh sebabkan pesakit tiba-tiba pengsan. Ataupun kadang-kadang pesakit boleh meninggal kalau katakan ventricular tachycardia tu kena evolve into ventricular fibrillation dan patient tak dapat appropriate treatment. Okay. So dalam kes pesakit yang ada hypertrophic cardiomyopathy dan lepas tu ada documented ventricular tachycardia dan dia punya otot jantung tebalnya lebih daripada 30 mm. Normal berapa doktor? Normalnya kalau untuk kita diagnoskan hypertrophic cardiomyopathy otot jantung tebal ni, diagnostik kriteria dia punya otot jantung tebal tu kena 15 mm, 1.5 cm. Okey. Itu normal kalau kita biasalah. Oh tak, yang tu dah tebal. Kalau normal untuk kita 1 cm. 1 cm. Okey, so lepas tu dia ada degree juga. Dia ada mild, moderate dengan severe hypertrophy. Okey, so mild tu up until 1.3 cm. Okey, dan lepas tu kalau nak diagnose untuk hypertrophic cardiomyopathy ni, diagnostic criteria dia kena ada 15 mm lah. And then tapi pesakit-pesakit yang ada hypertrophic cardiomyopathy ni, dia makin lama makin tebal, makin tebal, makin tebal. Okey, so dalam kes ni you kena monitor regularly juga. Sebab kalau katakan dia dah ada documented ventricular tachycardia, lepas tu otot jantung dia tebal dah about 30 mm already, dan lepas tu ada pula history family yang ada tiba-tiba meninggal dunia secara mengejut. For example, exercise, bersukan.
tiba-tiba meninggal. Umur muda lagi. So dalam kes ni pesakit ni mungkin kandidate yang sesuai untuk kita letak defibrillator lah untuk prevent dia daripada dapat ventricular tachycardia tu. Okey. So berapa lama selalunya kalau pesakit yang ada masalah jantung lemah ni untuk dapatkan treatment atau rawatan ni? Depends. Well, kalau datang IJN immediately lah. Kalau appropriate dah immediately. Tapi selalunya kalau katakan hypertrophic cardiomyopathy ni kalau baru detect selalunya dia tak tebal sangat. So kita taklah terus letak defibrillator kepada semua pesakit hypertrophic cardiomyopathy only if it is indicated lah. Okey, dia punya kriteria yang untuk make the patient eligible for ICD, kalau ada documented family history, documented VT, and then otot jantung tebal 30 mm. So itu dia. Okay. Selalunya apa kita buat? Kita diagnose pesakit dan lepas tu kita akan follow up pesakit tu. Okay, selalunya every single year kita akan buat monitor, Holter monitor nak tengok sama ada new VT atau tidak, dan kita akan put the patient on the exercise stress test juga just to see whether or not kita boleh induce ventricular tachycardia bila pesakit itu exercise. Sebab kita selalu dengar kan ada one of the young person bersukan tiba-tiba meninggal. Lepas tu bila kita tanya balik, ada family lain juga ke yang macam tu? Mereka mungkin akan cakap ada pakcik dulu. Tapi selalunya orang kata tu heart attack kan doktor? Kita ada buat postmortem ke tidak? Itu dia. Dekat Malaysia ni kita kurang buat postmortem. Tapi kalau katakan ada 2-3 orang dalam family yang tiba-tiba meninggal, tak ada penjelasan, dan kita perlu actually investigate. Dan maksudnya meninggal tanpa ada sakit lah. Tanpa ada sakit lah. Kalau mati mengejut, memang kita dah tahu dah ada masalah dengan saluran darah sempit dan kita tahu dia disebabkan oleh heart attack lah. Tapi apa yang saya cakap ni pesakit muda. Pesakit muda umur 20, 30, tak ada explanation, bersukan tiba-tiba pengsan. So dalam kes ni kita kena investigate further. Okey. Salah satunya kita kena pastikan bukan hypertrophic cardiomyopathy lah. Sekarang ni kita makin bagus sebenarnya daripada segi screening, sebab saya sepanjang bekerja di AJN ni saya dapat juga a few referral untuk athletes. Sebab selalu atlet saya akan buat satu ECG, nombor 2 dia akan buat echo. Kalau ada abnormal ECG, selalunya mereka akan rujuk pada kita untuk buat further screening lah. Selalunya kita akan first start dengan buat echo. Lepas tu kalau katakan echo tu macam borderline, selalunya kita akan buat keadaan MRI jugalah. Nak tengok sama ada ada scar ataupun tidak pada otot jantung. But most of the time, sometimes kalau pesakit tu adalah competitive athlete, chances are that is the athlete's heart. Kalau katakan otot jantung tebal dan kita rasa is probably athlete's heart, apa kita akan advisekan pesakit tu kena decondition. Maksudnya 6 bulan tak ada exercise, tak ada buat apa. It will be very difficult lah kalau competitive athletes. Maksudnya dia tak boleh buat apa-apa untuk dia tak boleh do competitive sports. Tapi kalau kita dia buat exercise biasa, tak ada masalah lah. And then after that kita tengok balik, buat MRI, tengok sama ada dia punya otot jantung tebal tu dah regress ataupun tidak. Kalau dah regress dan kita tahu dia disebabkan oleh athlete's heart, bukan oleh hypertrophic cardiomyopathy. Selalunya yang borderline lah, yang macam 15 mm ni yang selalu kita macam tak sure sangat. Tapi kalau katakan 20 mm, athlete's heart selalunya tak adalah sampai 20 mm. That's probably hypertrophic cardiomyopathy already. Kalau sampai 20 tu tak boleh buat apa-apa dah lah tu. Kalau 20 tu is more likely hypertrophic cardiomyopathy, sebab selalunya kalau athlete's heart ni walaupun kita bersukan macam mana pun, otot jantung tebal tu takkan setebal 20-30 mm lah. Selalunya dia dalam 15, 16. Kalau dia dah lebih daripada tu, selalunya kita akan lebih concern kepada hypertrophic cardiomyopathy. Tapi kalau pesakit tu competitive athletes, kita still akan advisekan supaya berhenti bersukan untuk certain amount of time, dan lepas tu kita akan buat balik MRI, nak tengok sama ada within that space 3 months or 6 months tu dia dah regress. Selalunya kita akan cakap kita akan repeat balik dalam 6 bulan. Tapi kalau macam ada pesakit yang dah
macam dah jalankan rawatan ke apa semua kan, tapi dia memang ada history masalah jantung yang lemah, after that dia boleh buat aktiviti macam biasa? Aktiviti biasa maksudnya apa? Setakat nak jogging tak kisah biasa? macam dia selalu mungkin pesakit tu dia rajin hiking ke, dia pergi masuk marathon ke apa ke? Okey. Bergantung pada berapa bagus dia punya fungsi jantung. Okey, kalau katakan fungsi jantung dia lemah sangat, marathon tu probably tak realistik lah. Okey. Tapi kalau katakan fungsi jantung dia macam borderline, it's about like 45 to 50%, they can still do the hiking. Marathon tu susah sikit kot. Okey, tapi lepas tu selalunya kita akan cakap they can still exercise, they can still jog, they can still do hiking. And then if let's say their heart function improve afterwards, then they probably can go back to doing the marathon running. So that will be the one thing. Okey doktor, lepas ni saya nak minta doktor bagi, kalau boleh bagi macam tips lah atau nasihat, sebab kadang-kadang benda-benda macam ni orang ambil mudah. Ingat sikit-sikit sakit macam tak ada apa-apa, okey je kan. Tapi tak apa, itu kita simpan dulu. Kejap lagi kita sambung lepas ni. Heart Talk akan berehat seketika, jangan ke mana-mana. Hai, Heart Talk kembali lagi bersama dengan saya dan juga Dr. Rafidah Abu Bakar, bercakap mengenai masalah jantung lemah. Untuk mengakhiri topik kita pada hari ini, doktor, saya ingin minta doktor kongsikanlah nasihat daripada doktor kepada orang-orang di luar sana, terutama yang rajin bersukan ke atau yang selalu buat aktiviti-aktiviti yang hardcore ni orang kata kan, tapi dia tak orang kata tak ambil berat tentang masalah jantung dia. Mungkin doktor boleh share sikit apa nasihat dan juga tips kepada mereka-mereka. Tips saya untuk semua orang di luar sana, kalau katakan ada family history of coronary artery disease, make sure buat screening lah. Above the age of 35 years old, definitely at least kena buat screening. Usually kita advisekan annual screening. Nombor 2, kalau katakan ada simptom sesak nafas, bengkak kaki, tiba-tiba tak boleh nak tidur, kena guna bantal tinggi daripada biasa, dan pergi jumpa dengan doktor. Either your general practitioner ataupun you can go to any hospital lah. Ideally kalau simptom sesak nafas, bengkak kaki semua ni, you patut pergi ke hospital yang ada cardiology service. Dan nombor 3, kena adopt healthy lifestyle. Kalau orang yang pergi yang bersukan semua tak ada masalah, tapi kita tahu majority of the population dekat Malaysia ni kita lead sedentary lifestyle. Maksudnya kita jarang bersukan, 2-3 pagi kita still pergi makan. So yang tu kita kena try to change. Kita kena at least exercise regularly 3 times a week, and lepas tu try to change your diet as well. So I think that are my tips for the audience today. Nasihat saya juga, jangan lupa dan jangan takut untuk buat screening. Kadang-kadang ada orang takut doktor nak pergi buat screening jantung ni. So kalau boleh, kalau ada je simptom-simptom, ada rasa pelik-pelik sikit ke apa, ke rasa penat yang luar biasa tu, cepat-cepat pergi buat screening atau saringan di Institut Jantung Negara IJN. Baiklah, Dr. Rafidah Abu Bakar, pakar perunding kardiologi kita hari ini. Terima kasih kerana sudi hadir dalam Heart Talk. Sama-sama. InsyaAllah ada masa, kesempatan lain mungkin kita akan berjumpa lagi. Dan saya Amirah Hanis mengakhiri Heart Talk. Jumpa lagi. Assalamualaikum.